Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila ashabi wa azwadi wa dhurriyyati wa li jamil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bitul qubata min kulli sul anna la taqashah bi rahmati wal maghfirah nahudna syekhina wa walidina mahatina wa ajrin qarabatina Rasul syabda qud al jalani wa syekh saman abani asyad al-Fatihah. Hasan Hasan Allah. Alhamdulillah alhamdulillah maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wala tu'assir rabbi yassir wala tu'assir rabbi tammim bil khair wa ba'du. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wala tu'assir rabbi tammim bil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji dan syukur kehadiran Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan kelapangan waktu kepada kita, kesempatan, dan Allah sempurnakan segala nikmat-nikmat kepada kita walaupun dalam keadaan kita masih belum kembali normal 100% seperti sebelum adanya pandemik. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan kekuatan kepada kita untuk melaksanakan apa-apa yang telah dituntut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada seluruh umat baginda sebagai umat yang memperkenankan seruan dan ajakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu dengan istilah ummatul ijabah. Kita adalah umat yang memperkenankan seruan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itu kita adalah ummatul ijabah. Di luar daripada umat Islam yang dituntut mereka untuk beriman kepada Allah, untuk memberikan pencerahan dan dakwah kepada mereka, mereka adalah ummatud dakwah. Tuan-tuan dan puan-puan jamaah Surau An-Nur Bandar Putri Kelang yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kita menyambung dengan kuliah kitab Martabat Ilmu dan Ulama. Kita sampai kepada muka surat 138. Perkataan daripada Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu taala anhu qala. Beliau berkata, "Zalaltu taliban fa'azaztu matluban." Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, aku merendahkan diri ketika mencari ilmu dan sekarang aku mulia dan dicari oleh orang. Tuan-tuan rahimakumullah. Sayyidina Abdullah bin Abbas adalah salah satu daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walaupun usia muda, tetapi beliau adalah di antara ulama daripada sahabat. Dan beliau adalah orang yang mendapatkan doa khas daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Allahumma faqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Beliau punya kitab tafsir Al-Miqbas fi tafsir Ibni Abbas. Maka sesuai dengan doa daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diperkenankan oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga
Sayyidina Abdullah bin Abbas menjadi orang yang ahli dalam mentafsirkan ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Wa akhrajal khatibu bis sanadihi 'an Asy-Syafi'i qala ay yakhtalifu ilal a'mashi rajulani. Ini hadis ini, riwayat ini pernah kita sebutkan sebelumnya hanya untuk menyempurnakan pembicaraan kita. Jadi daripada Al-Imam Khatib Al-Baghdadi dengan sanad dan riwayat daripada Imam Syafi'i, itu ada dua orang lelaki yang berulang alik, ataupun bahasa mudahnya selalu sentiasa datang mengaji kepada Imam A'mash. Imam A'mash ini adalah seorang muhaddisin di masa beliau. Dalam riwayat itu Anil A'mash, Anil A'raj. Dua orang lelaki yang sentiasa berulang alik ataupun mondar-mandir bahasa Indonesianya, datang ke tempat pengajian Imam A'mash. Ahadu makan al-hadithu min sya'nihi, salah satu daripada kedua lelaki tersebut fokusnya kepada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wal akharu lam yakunil hadithu min sya'nihi. Yang satu ya sekadar belajar, tak ada ambil perhatian besar kepada nak cadang daripada ulama, ataupun memang sekedar seperti majoriti atau kebanyakan daripada penuntut ilmu, hanya sekedar menggugurkan kewajiban menuntut dan mencari ilmu, tetapi tidak ada semangat atau tidak ada keinginan yang kuat untuk menjadi ulama ataupun menjadi ahlul ilmi. Faqadimal Ahmasyu yawman 'ala alladhi min sya'nil hadis. Sehingga pada suatu hari Imam A'mash murka, marah kepada yang mengkaji, yang betul-betul fokus menggali ilmu hadis. Faqala akharu, maka berkata yang hanya sekadar mengaji, la ghadiba alayya kama ghadiba alayka lam a'ud ilaihi. Jadi rupanya si kawan daripada penuntut ilmu ini menjadi batu api. Jadi yang betul-betul mengaji, nak jadi ulama, nak menguasai ilmu, dia tengok dia murka, dimarahi oleh tok guru, oleh Imam A'mash. Dia kata, kalau guru cakap macam tu dan aku marah dengan aku tak datang lagi dah. Confirm aku tak datang. Faqala A'mash, rupa-rupanya perkataan dia tu didengar oleh Imam A'mash. Yalah, cara kita cakap asyik-asyik bersimbang dengan kawan, tiba tok guru mendengar apa yang kita bincangkan, apa yang kita simbangkan. Kata tok guru, idzan huwa ahmaku mithluka yatruku ma yanfahu li su'il khuluqi. Kata Imam A'mash, kalau dia buat macam tu, artinya setelah aku marah atas kesilapan kesalahannya, kemudian dia tak datang. Betul seperti apa yang kau nakkan, dia tak nak mengaji lagi. Berarti kata Imam A'mash, maka dia itu adalah orang yang bodoh, orang yang bahasa itu ahmak. Bodoh ni, kalau bahasa ahmak ni betul-betul bodoh kalau dia mengikuti apa yang kamu cadangkan. Kenapa? Sebab dia meninggalkan apa yang lebih bermanfaat baginya, yaitu mengaji, datang bertalaqi ilmu, hanya disebabkan kerana satu kesilapan daripadaku, yaitu aku murka dan marah kepadanya. Jadi di sini pengajaran dia adalah seorang pelajar, seorang talibul ilmi itu
kena marah, kena bebel, kena tengking oleh tok guru tu satu kewajaran. Tok guru juga manusia. Tok guru, ustaz juga manusia. Kalau marah itu wajar. Wajar kalau marah kepada pelajar. Sebab menginginkan pelajar itu selain menyalin ilmu juga menyalin adab-adab daripada tok guru. Jadi ketika tok guru marah itu berarti tok guru menaruh perhatian atau memberikan perhatian yang besar kepada kita. Sebab beliau menegur walaupun dengan cara yang agak kasar. Maka itu kata Imam Amash, kalau dia meninggalkan aku seperti cadangan kamu, maka dia pun orang yang bodoh seperti kamu juga. Sebab dia meninggalkan yang lebih bermanfaat bagi dirinya hanya karena sedikit daripada kesilapanku, su'il khuluqi. Karena kesilapan, keburukan akhlakku. Imam Amash mengaku itu tidak elok. Tetapi ini adalah merupakan satu tarbiyah. Jadi kalau kita dengar ada pelajar, ada siapa jemaah yang dimarah oleh tok guru tu, dalam talibul ilmi itu satu benda yang wajar. Itu benda yang mesti ada dalam interaksi antara guru dan murid. Jadi tidak perlu menjadikan kita itu untuk meninggalkan yang lebih bermanfaat. Coba andai kata lelaki tadi betul dia buat macam tu, maka habislah perjuangan dia selama ini mengaji bertahun-tahun, tiba-tiba kena bebas satu kali, lepas tu dia pergi meninggalkan tok gurunya, tak mengaji lagi. Kalau dah pergi meninggalkan tu tak mengaji lagi, maka berarti dia tidak akan mendapatkan apa-apa. Maka itu kata, sesuai dengan perkataan Sayyidina Abdullah bin Abbas ini, dulu aku merendahkan diri, menghinakan diri ketika aku mengaji, menuntut ilmu. Sekarang saya diperhatikan oleh masyarakat. Ada orang yang keberadaannya tak ada apa-apalah, ketiadaannya tak dicari, keberadaan pun tak dipandang. Tapi ketika seorang itu mempunyai ilmu, dia menjadi suluh, seolah menjadi suluh, menjadi penerang di dalam masyarakat. Wakila li Sufyan bin Uyainah. Imam Sufyan bin Uyainah ini adalah seorang daripada daripada guru Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu taala. Inna qauman ya'tunaka min aqtaril ardi taghdabu alaihim yushaku ayyadhhabu wa yatruku faqala lil qail hum hamqa idzan mithluka in taraku ma yanfuli su'i khuluqi wallahu hadi ila as-shawab. Ada yang berkata kepada Imam Sufyan bin Uyainah rahimahullahu taala, kata seseorang tadi berkata kepada Imam Sufyan bin Uyainah, sesungguhnya ramai para penuntut ilmu yang datang daripada merata negeri, daripada negeri yang jauh. Kemudian yang kata Imam Sufyan bin Uyainah, yang mungkin satu masa nanti dalam perjalanan dia menuntut ilmu kepada kamu, engkau akan memarahi mereka. Budaya tidak sama. Satu negeri dengan satu negeri lain itu ada budaya yang berbeza, terutamanya mungkin di segi bahasa. Nah, kadang-kadang di segi bahasa ini, yang di kampung kita, di negeri kita mungkin bahasa ini itulah bahasa yang lembut, bahasa yang sopan. Mungkin di negeri yang tempat kita belajar, dengan guru yang kita belajar itu punya bahasa lembut, yang tutuk kasar. Contohlah misalkan kalau dalam cerita-cerita yang kita dengar itu, orang Arab tu anti sangat kepada orang yang kalau sentuh punggung dia, marah. Sentuh punggung dia tu marah. Memang kalau bahasa ininya marah gila kalau ada orang sentuh punggung dia. Tapi
Dia tak mengapa kalau orang sentuh kepala dia, tolak kepala dia, pukul kepala dia. Itu tak berapa aib bagi mereka. Sementara budaya Nusantara itu berbeza. Orang berani sentuh kepala atau memang betul-betul bahasa kasarnya itu memang kurang asam. Kalau orang berani sentuh kepala kita. Berarti budaya masalah sentuh di bagian badan kita pun dah ada perbezaan. Arab sentuh punggung dia, punggung tuh mungkin ada kawan-kawan daripada Indonesia, itu punggung tuh maksudnya adalah kalau bahasa Indonesia tuh apa? Belakang, nah, itu yang punggung. Bahasa kita, Isan? Bahasa Indonesia apa? Ini? Pantat, maaf. Pantat kalau bahasa Indonesia itu pantat. Bagi orang Arab itu aib. Sedangkan bagi kita orang Indonesia Nusantara, yang masalah itu kalau orang berani sentuh kepala kita, tolak kepala kita, itu memang kita marah geram. Nah, jadi wajar ketika berlaku peringatan daripada Imam Sufyan bin Uyainah yang kata beliau, mereka akan datang menuntut ilmu kepada kamu nanti bahasa daripada orang mengatakan kepada Sufyan bin Uyainah, orang akan datang nanti kepada Tuhan yang daripada berbagai negeri yang jauh mereka, mungkin engkau akan memarahi mereka. Kata seseorang berkata kepada Imam Sufyan bin Uyainah. Kata orang tadi kepada Imam Sufyan bin Uyainah, aku khawatir nanti mereka akan pergi meninggalkan kamu. Jadi maknanya daripada perkataan daripada seorang tadi, saya risau kalau ada orang datang jauh-jauh nak mengaji, terus Tuhan marah kepada mereka, nanti mereka akan meninggalkan Tuhan. Berarti di sini pandangan daripada orang tuh melihat kalau taklah dikatakan garang sangat Imam Sufyan bin Uyainah, tapi cukup tegas. Nah itu. Jadi bukan garang, tegas. Para ulama-ulama dahulu memang. Imam Malik saja, ada orang tanya ilmu kepada beliau dalam manaqib beliau. Ada orang bertanya ilmu kepada Imam Malik, berdiri. Beliau murka, beliau marah, beliau ambil cambuk, rotan ataupun cambuk, dicambuk lelaki tadi itu 20 kali. Hanya karena tanya, ya Imam, saya nak tanya satu masalah tentang hadis Nabi. Dalam keadaan berdiri maknanya biasalah. Kalau dalam taklim itu ada orang nak bertanya pada kita. Kan kalau seeloknya kita jemput Tuhan, Ustaz, saya nak tanya satu masalah, kita duduk sekejap, boleh? Setelah duduk, baru bertanya. Ini tengah-tengah berdiri. Ini punya adab para ulama itu tegas dalam menuntut ilmu, tegas dalam menekankan adab ketika menuntut ilmu, ketika memberikan ilmu. Tak ada yang suka-suka, kalau Indonesia sebut asal-asalan itu tak ada. Takzim kepada ilmu. Takzim kepada ilmu salah satu juga takzim kepada sahibul ilmi atau yang mengajarkan ilmu. Jadi Imam Malik marah ketika ada orang bertanya tentang ilmu, tentang hadis Nabi, dalam keadaan beliau tidak ready. Tidak ready artinya tidak duduk betul-betul. Bahkan para ulama tu nak mengaji tu pakai minyak wangi, mandi dulu, bukan dalam keadaan tak kemas, tidak. Mereka akan jaga betul-betul. Sebab yang mereka akan sampaikan adalah Al-Quran dan hadis-hadis Nabi. Maka setelah Imam Malik pukul orang tadi 20 kali, kemudian beliau riwayatkan 20 hadis. Nah, orang tadi yang dipukul oleh Imam Malik sebab bertanya sambil berdiri. Menurut Imam Malik, berdiri sambil bertanya itu adalah su'ul adab kepada ilmu. Setelah itu Imam Malik meriwayatkan 20 hadis kepada lelaki tadi. Kata lelaki tadi, kalaulah tadi dipukul aku lebih 100 kali ke berapa kali aku tak kisah. Tapi beliau bagi aku hadis sebanyak yang dipukul. Lelaki tadi tidak marah dengan disebat tadi. Tapi dia merasa bahwa
Ya bukan berarti besok kena buat lagi, bukan. Bukan berarti besok tu kena buat lagi macam tu supaya dapat dia. Tidak. Tapi maknanya Imam Malik tegur, kamu dalam menuntut ilmu, dalam mencari ilmu ni memang kena beradab sopan santun. Nah, seperti itu juga yang dikatakan oleh seorang lelaki kepada Imam Sufyan bin Uyainah. Melihat ketegasan Imam Sufyan bin Uyainah, kalau tuan bersikap keras, tegas kepada mereka, nanti mereka akan lari, tak datang mengaji lagi, kata si orang tadi. Maka Imam Sufyan Ats-Tsauri berkata, kalau macam tu sikap mereka, maka mereka bodoh seperti kamu juga. Rupanya yang bertanya tadi itu, yaitu tadi dia melihat mengaji itu bukan fokus untuk mengambil ilmu, tapi mengamati, ini tok guru ni garang. Itu. Jadi dia luahkan perasaannya seperti itu kepada Imam Sufyan bin Uyainah. Dia ingat Imam Sufyan bin Uyainah kan berlemah lembut kalau memang melihat satu kejanggalan, satu kesalahan. Jadi kalau mereka datang jauh-jauh kemudian setelah melihat mungkin pada saat saya marah ataupun ada terasa aku nak menyampaikan sesuatu, kata Imam Sufyan bin Uyainah, aku sampaikan, dia tersinggung, dia marah, tak nak lagi mengaji. Jadi kata Imam Sufyan bin Uyainah, kalau macam tu mereka tu samalah bodoh dengan kamu, samalah jahil dengan kamu. Mereka tak mau mengambil manfaat yang lebih besar untuk diri mereka hanya kerana satu kelemahanku, satu keburukan yang berlaku daripadaku ke atas mereka. Tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di antara adab juga menuntut ilmu adalah duduk berhadapan dengan syekh dengan tenang, dengan khudu, dengan khusyuk. Di saat kita menuntut ilmu, jadi kepada kita semualah di mana berada, kita kan sering menuntut ilmu, sering mencari ilmu. Kadang-kadang kita datang ke majlis para alim ulama. Kita duduk di hadapan, maknanya dekatlah dengan majlis, dengan syekh yang tengah bersyarah, atau dengan para masyayikh, para habaib, ataupun duduk di belakang. Yang di belakang kan kita boleh duduk suka hati, nak angkat kaki ke, sambil sembang ke, sambil na'udzubillahi min zalik, hisap rokok misalnya seumpamanya. Terus kita pandang, boleh je, saya tak nampak pun duduk belakang je, kat luar je, sambil kat luar tu macam-macam yang dia buat. Nah, apakah boleh seperti itu ketika dalam pengajian majlis ilmu? Kalau duduk depan kan segan kita kalau nak saya bersembang, segan. Tapi kalau duduk di belakang, terus kita boleh buat suka hati kita. Oh tak, bukan macam itu. Sebab kita ketika kita duduk dalam satu majlis ilmu, kita duduk berhadapan dengan, bermajlis dengan, juga dengan para malaikat-malaikat Allah Subhanahu wa taala. Yang memang kita tidak diberikan pandangan oleh Allah untuk melihat ramainya mereka yang berkerumun juga mengikuti majlis-majlis ilmu. Jadi tidak sepatutnya, tidak selayaknya kita duduk, kita ikut di majlis itu sambil melakukan hal-hal yang sifatnya abas yang sia-sia. Wa yasgi ila syekhi naziran ilaihi yaqbalu bi kulliyatihi ilaihi muta'aqqilan liqaulihi wa la yaltafita min ghairi daruratin wa la yatriba li dajjatin yasma'uha aw yaltafita ilaiha wa la siyama inna bahtin lahu wa la yanfadha kummahu wa la yahsuru an dhira'ihi wa la ya'batha bi yadihi aw rijlihi aw ghairihi ma min a'dha'ihi.
ketika kita menuntut ilmu, mengaji, kita tumpukan perhatian, melihat dan memandang kepada tok guru, kepada kiai, kepada ustaz ketika mengajar. Dan tumpukan pikiran sepenuhnya. Tumpuan mata kita, juga tumpuan hati kita kepada guru. Jangan jasadnya hadir di hadapan guru, sementara ruhnya entah pergi kemana. Menghayal, melamun, dan seumpamanya. Kemudian memperhatikan muta'aqqilan liqaulihi, sambil memperhatikan apa-apa yang disampaikan, apa yang dikatakan oleh guru kita. Wala yaltafita min ghairi daruratin, tak boleh tengok kanan tengok kiri tanpa adanya hajat, bukan darurat. So, kalau kita tengok sebelah kita ketika kita mengaji itu ada ular, takkan kita nak duduk diam ke situ. Tapi kita dalam mengaji ini banyak masalah yang datang. Yang paling mudah itu adalah mengantuk. Ini juga termasuk di antara perkara yang memang paling berat. Kalau kita tengok kanan tengok kiri kan kita duduk dalam ruangan. Kalau kita duduk dalam ruangan tu hal-hal yang boleh menghilangkan fokus kita tu biasanya tak terlalu nampak. Tapi kita mengantuk tu. Kenapa kita boleh mengantuk? Itu sebab kita tidak tumpukan perhatian betul-betul, semangat. Itu confirm kalau kita tidak ada semangat, mesti mata kita akan mengantuk. Maka itu kita aktif. Kalau kita ada pen, ada pena, kita tulis, kita catat terus kita. Ini pengalaman kita ketika kita mengaji dulu, Allahu Akbar. Dah tidur dah. Banyak dah tidur. Tapi yang kalau dah masuk ke bilik pengajian, entah daripada mana datangnya mengantuk tu. Raja kantuk tu dah mula datang menyerang mata kita. Wala siyama inda bahtin lahu. Kita tidak boleh untuk untuk berbuat hal yang abas, umpama tengok kanan, tengok kiri, atau ada disebabkan buat perkara-perkara yang walaupun itu untuk diri kita, kita tak sedar bahwa ada kiri kanan kita yang merasa terganggu dengan kita. Wala yatriba li dajjatin yasma'uha au yaltafita ilaiha. Kalau misalkan tengah-tengah mengaji ada orang letupkan mercun, terkejut. Orang kata, siapalah tu. Ini kalau memang bukan waktunya kita mengaji ya tidak masalah. Tapi ketika sedang berlakunya pengajian, berlangsungnya pengajian, itu biarlah. Wala yanfadha kummaihi, yanfadha kummaihi. Jangan pula ketika mengaji itu tangan tu kan, kalau orang Arab dulu dia punya pakaian besar tu, jadi dia punya lengan macam yang kalau tengok tu yang orang-orang kalau dalam filem-filem Mandarin, filem Mandarin tu kan dia punya lengan baju tu boleh masuk badan kan. Itu macam besar macam ni kan. Gunakan kipas. Itu samalah di antara perkara-perkara yang tidak sepatutnya. Okey. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, nanti kita akan sambung pada pertemuan yang akan datang. Dah berapa minit, San? San? Berapa menit? Kam daqatan? Berapa menit? Dah berapa menit? 29. Okey. Dah 29 menit, berarti dah cukup. Nanti kita akan sambung tentang, masih lagi ada beberapa tajuk lagi sebelum habis kitab ini. Tak banyak lagi, dalam 1, 2, 4, 5, 6.
dalam 6 muka surat ya. Jadi khatam dengan kitab Martabat Ilmu dan Ulama. Tapi yang paling penting adalah tuan-tuan rahimakumullah, sebagaimana para ulama kita mengaji dan menuntut ilmu, mereka menjaga adab, kita kena jaga juga adab. Adab ini ada yang zahir, ada yang batin. Adab batin diantaranya adalah bahwa jangan sampai hati kita rasa su'uzon ataupun rasa tak suka kepada guru yang kita mengaji dengannya. Juga tidak boleh ada perasaan kita tu memandang rendah kepada guru yang kita belajar. Maka Imam Abu Hanifah ketika beliau akan keluar pergi mengaji ke Imam Muhammad, itu beliau bersedekah. Bersedekah, kalau ada tabung derma, masukkan duit ke tabung derma, beliau minta kepada Allah, ya Allah, elakkan saya daripada melihat, memandang, mengetahui aib daripada guru saya. Itu permintaan tiap-tiap beliau hendak keluar mengaji. Kenapa? Sebab kalau melihat satu kekurangan yang ada pada guru, maka pandangan itu akan berubah. Akan takzim itu kurang. Nah, ketika kurang takzim kepada tok guru, keberkahan ilmu itu tidak akan didapat. Sebab dah merasa guru macam ni juga, guru ada aib. Nah, beliau berlindung. Nah, apatah lagi kalau sampai kita mencari-cari celah kesalahan daripada tok guru kita. Kan sekarang mudah kita viralkan, asalkan viral saja, kita tak kisah ini menyakiti perasaan hati guru ke orang ke. Nah, jadi ini salah satunya. Jadi kita adab zahir kita duduk dengan khudu, dengan tawadu, dengan fokus di hadapan tok guru. Kemudian adab batinnya, pastikan pada pandangan kita tok guru ini adalah orang yang mulia. Jangan mencari-cari sesuatu yang mungkin janggal menurut pandangan kita. Itu akan mengurangkan keberkahan daripada ilmu. Aib, siapapun ada aib, selama dia manusia. Jadi mencari-cari aib, apalagi dibicarakan. Maka itu berlindung daripada mengutaati ataupun mencari-cari aib guru kita. Sekecil apapun, apalagi perkara yang besar. Kita berlindung. Apapun yang berkaitan dengan aib daripada guru kita, kita elak diri kita untuk untuk memikirkannya, membahasnya, menceritakannya, apalagi menyebarkannya, apatah lagi. Itu saja tuan-tuan jamaah Surah An-Nur yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita sentiasa diberikan kesehatan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk dapat melalui ujian dan dugaan yang masih lagi ada di lingkungan dan persekitaran kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan kesehatan, kekuatan dan usia yang panjang, rezeki yang melimpah, yang halal dan thayyibah untuk menjadi bekalan kita untuk mencari ridha Allah, untuk menabung sebanyak-banyaknya pahala di dunia ini sebelum kita dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan di saat kita dijemput oleh Allah Subhanahu wa taala, kita termasuk di dalam kumpulan orang-orang yang mendapatkan anugerah rahmat yang sebesar-besarnya daripada Allah Subhanahu wa taala. Ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin shalihah. Wa ila hadratin nabi wa lin nabi al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma fa'na ma 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una zidna ilma warzuqna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin. Amin amin. Alhamdulillahirabbil alamin. Minta ampun, minta maaf atas segala kesilapan kekurangan. Terima kasih atas segala perhatian. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.